Jangan letak situ, nanti kau tengok pedas. Apa? Azal. Apa? Letak sini, letak sini. Ha, macam tu. Yang awak tak letak situ buat apa? Ya Allah, budak tuah ni. Dia nak senang kerja dia kan? Aduh. Haa, macam tu. Pandai pun buat kerja. Okay, Azal. I want to say to congratulation to Joe Biden as they elected to the new president of the United States of America. Siapa? Joe Biden. Joe Biden. Okay, siapa dia punya assistant? Yang punya assistant Kamala. Kamala Harris. Wah, Azal. So, presiden yang keberapa tu? Google. 65. Yang ke 60. 65. Come on, dia coming January 2021. Yeah. So, coming soon lah. As the 46th president. 46 president. Yeah. So, congratulations to Joe Biden. Congratulations to Joe Biden. Azal tak suka tu? Apa nama? Donald Trump tak suka? Maksud apa? Trump memanglah rival dengan WWE. Oh, ya ke? Racist. So, Azal suka Joe Biden lah? Yeah. Okay, congrats. Azal cakap congrats. Congratulations, Joe Biden. Udang goreng berempat. Udang tu saya dah goreng dulu. Oh, okay. Okay, ni saya tumis ke rempah.